Dalam video kali ini kita akan go through semua interface app Huobi dan saya akan explain setiap satu. Untuk korang yang nak buka akaun Huobi, boleh gunakan referral link saya ataupun klik link di description untuk nak dapatkan 10% rebate setiap kali pembelian kripto. Let's go. Hai guys, murasx here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dengan dunia cryptocurrency dan ilmu technical analysis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe guys. Baru-baru ni ada isu berkenaan dengan SC mula nak ban Binance, and telah ramai orang mula untuk nak install aplikasi Huobi Global. Jadi dalam video kali ini saya akan explainkan sedikit sebanyak tentang interface aplikasi Huobi. For those yang tak tahu, kita ada Huobi Malaysia and Huobi Global. Yang saya gunakan sekarang ialah Huobi Global. Untuk mereka yang baru register akaun Huobi, korang perlu verifikan akaun korang dengan cara korang perlu buat KYC. Cara dia, korang tekankan atas sebelah kiri ni, which is ada gambar itik tak salah saya. And dekat sini korang nampak akaun saya dah pun di verify, which is saya dah pun buat KYC tu. And kalau korang tekan dekat situ, dia akan pergi ke detail, which is dekat detail ni, for those yang tak buat verification lagi, korang perlu buat ID verification. Untuk nak lebih banyak features, korang perlu buat advanced verification. And setelah verified, akaun korang akan tulis macam ni. Jadi first, kalau kita buka aplikasi home Huobi ni, mesti agak macam pening sebab macam banyak benda nak tengok. Tapi trust me guys, korang follow tutorial ni, tak ada benda pun yang susah sangat. Kalau kita tengok, aplikasi Huobi ni merupakan aplikasi yang sebiji ataupun sama macam Binance guys. Jadi for those yang pernah guna Binance, itu advantage untuk korang untuk lebih faham interface aplikasi Huobi. And for those yang baru guna, jangan risau, kita akan go basic interface saja. Untuk video yang lebih detail, saya akan buat satu-satu untuk next video nanti, which is saya akan buat satu-satu. Untuk Huobi Earn, saya akan buat satu video khas. Untuk USDT future, saya akan buat satu khas. Grib Bot, saya akan buat satu video khas. Tapi dalam video kali ni kita akan tengok interface dia saja. If kalau korang buka aplikasi Huobi, dekat atas sini ada iklan. Kalau dekat bawah sikit daripada iklan ni, korang nampak ada market watcher, which is korang boleh tengok major cryptocurrency yang ada, BTC, Ethereum, HT, DOT, USDT. And kalau korang tekan dekat salah satu ni, dia akan terus bawa korang ke chart itu. And dekat bawah daripada watcher tu, korang nampak dia tulis buy crypto. Untuk mereka yang nak deposit, korang perlu tekan dekat sini, which is korang tekan buy crypto. And dekat sini merupakan interface P2P, sebiji sama macam Binance, which is kalau korang nak buy, korang tekan dekat sini buy. Kalau korang nak sell, korang tekan dekat sini sell. Video detail cara nak menggunakan P2P, saya akan buat satu video khas. And kalau kita pergi dekat bawah ni, ada banyak gila icon kan. Apa benda semua ni? Ada rebate 30%, ada 170 welcome bonus, Huobi Earn, Olympic. Dekat semua ni korang boleh tekan saja guys. And kalau untuk orang yang baru, korang boleh tengok dekat welcome bonus ni. Berkenai welcome bonus 170 ni, kalau dekat welcome bonus ni, kat sini ada masa tau. Korang perlu siapkan semua benda ni dalam tempoh masa yang diberi. And kalau korang berjaya buat, korang akan dapat 170 USDT as a welcome bonus. So kalau korang perasan kat bawah ni, dengan hanya buat verification, korang dapat $10 point card. Korang open USDT swap account, korang dapat lagi 10 point card. Korang deposit 100 USD, korang akan dapat 30 point card. Oh, ini sayang guys, baik ni. Korang akan dapat lagi $10 sekiranya korang dah buat dalam spot trading mana volume dia dah reach 100. And banyak lagi guys, korang boleh baca dekat bawah ni. Dekat sebelah sini ada Huobi Earn. Huobi Earn ni, kalau tanya saya, dia sama macam staking, which is korang boleh beli coin dan korang stakekan coin korang tu. Contoh macam sekarang, event yang setengah berlangsung. Contohnya macam sekarang, kalau korang ada AXS ataupun AZ Infinity punya token, korang boleh stake kan untuk 7 hari. Dia bagi return sebanyak 100% guys, which is benda ni sangat best. Selalunya akan cepat sold out guys. Detail tentang cara untuk nak stake, apa itu flexible atau apa itu fix, saya akan cover dalam satu lagi video, which is for those yang tak subscribe, please guys, korang subscribe untuk lebih banyak video tutorial tentang Huobi. And dekat sebelah sini ada Olympic Challenge. Korang tekan dekat Olympic Challenge, which is Olympic Challenge ni merupakan event baru sempena Olympic sekarang. Tak silap saya, korang perlu kumpul gold medal. And kalau korang berjaya, korang akan dapat sejumlah wang yang terkumpul, which is 150,000 USDT guys. And dekat sebelah sini ada chat. Chat ni sekiranya korang ada masalah, apa-apa berkenaan dengan korang ada masalah untuk deposit, seller tak masukkan, ataupun apa saja masalah teknikal, korang chat je. So far saya chat memang fast respond guys, which is bagi saya Huobi punya customer service sangat A guys. And next, kalau kita pergi dekat bawah ni ada deposit. Deposit ni untuk kita nak transfer daripada wallet lain ke dalam account kita, kita boleh buat dengan cara macam ni guys. Contoh macam kalau kita nak transfer daripada Binance ke Huobi, kita boleh tekan USDT and kita boleh create account. And dekat ruang deposit ni lah kita gunakan untuk nak transfer daripada account Binance
Binance kepada akaun Huobi, which is kat sini korang akan dapat detail lah, which is korang akan dapat address dan semua benda. Untuk deposit ni juga transfer daripada Binance ke LUNO saya akan buat untuk next video. Sebabkan akaun Binance saya kena lock semalam, saya tak boleh buat transfer dalam masa 24 jam. Jadi selepas 24 jam saya akan tunjuk kat korang tutorial cara untuk nak transfer duit daripada Binance ke Huobi. And kat sini ada USDT futures, which is kalau korang minat trading, korang minat menggunakan leverage, korang boleh klik USDT. And untuk menggunakan USDT futures ni korang perlu open account guys. Tapi tak apa, tu kita akan buat video lain nanti. Kita pergi kat home balik. And dekat sini ada Grib Bot. Sekiranya tanya saya, Grib Bot ni ialah kita letakkan lower limit and kita letakkan high limit, and kita biarkan bot ni untuk tradingkan untuk kita. Boleh secara auto atau boleh secara manual. Detail untuk video Grib Bot ni kalau sekiranya ramai orang request, saya akan buat juga. And next korang boleh tekan dekat more. Dekat dalam more ni dia ada banyak lagi guys, which is dekat ekosistem korang tengok ada Polkadot, ada NFT Zone, ada Heko, ada ETH Echo and Storage Zone. Kalau bab finance dia ada Prime Pool, dia ada Earn, dia ada ETH 2.0 and juga ada staking guys. And kalau kita scroll ke bawah lagi, kat sini dia paparkan top gainer, which is cryptocurrency yang menunjukkan kenaikan yang tertinggi guys. Dan kalau korang berminat dengan coin yang tengah naik ni, korang tekan je dekat situ dan dia akan bawa korang detail berkenaan dengan coin yang korang baru tengok ni. Okey, itu saja untuk front page. Dan kalau kita tekan dekat market ni merupakan tempat untuk kita beli dan jual cryptocurrency kita, which is kalau korang pemegang USDT, dan dekat sini korang boleh pergi tekan spot and korang boleh search, korang boleh cari semua coin yang korang nak. Contoh BTC USDT pun ada, kalau korang nak ETH USDT pun ada. Jadi dekat sini sama je function macam dekat dalam Binance. Kalau korang nak belajar cara untuk nak beli dan jual, saya akan buat video berasingan tentang perkara ini. Derivative ni ialah function yang kita cakap tadi berkenaan dengan futures, which is kalau korang beli menggunakan sini, korang akan beli menggunakan leverage, bukan beli menggunakan spot. Next ialah trade, which is ada exchange, ada cross margin, ada fiat. Fiat ni untuk P2P tadilah. Kalau untuk exchange ni macam spot tadi untuk korang beli. Tapi kalau korang perasan dekat sini ada limit order, which is kat sini ada limit order, ada market order, ada stop limit and ada trigger order. Video berkenaan dengan these things more to technical part, which is saya akan buat video yang berasingan. Sebab video ni untuk nak explainkan benda ni agak panjang sikit guys. And dekat derivative ni merupakan futures yang kita tengok tadi. And dekat belah kanan sekali ada balance guys. For those yang baru install, korang akan dapati korang punya balance dalam bentuk BTC guys. Jadi cara nak tukar dia macam mana? Macam mana nak tukar jadi display USD? Dalam app Huobi, korang tak boleh nak tukarkan balance ni kepada MYR. Tapi kalau dalam website, saya rasa boleh. Jadi cara nak tukar untuk di display USDT, cara dia mudah saja. Korang tekan dekat home, korang tekan dekat atas belah kiri, and korang scroll bawah sikit, korang tekan dekat general, and dia ada tulis currency. Currency ni korang change to USD, which is US dollar. Dekat sini kita boleh tengok cuma ada sikit saja currency yang boleh display kan dekat sini. Contoh kalau saya tekan Chinese yuan, so kita tengok apa jadi dekat kita punya balance. Jadi currency base kita ialah Chinese CNY guys. Jadi tak apa, kita tukar balik kepada USD. Dekat sini kalau kita go through lebih detail, which is sekarang saya ada balance 475 USD, and untuk daily PNL ni ialah profit and loss harian, which is kalau ikutkan hari ni saya tambah sebanyak 3.32 dolar kot, dan bersamaan dengan 0.7% tambahan. Dan kalau korang lebih detail, korang boleh tekan dekat PNL. Dan dekat sini dia akan tunjukkan lebih detail guys. Kalau korang rajin, korang boleh usaha benda ni. And bawah sikit dekat BTC ni korang boleh tekan. Pada pie ni dia akan tunjukkan asset allocation sekarang. Sekarang saya ada 62% dekat USDT. Saya ada beli Raven sebanyak 5.67%. And dekat mana saya ada beli 31.43% guys. And others ni ialah HT token tak silap saya. Jadi guys, itu sahaja berkenaan dengan basic interface. Kalau korang minat berkenaan dengan aplikasi Huobi, korang nak register akaun Huobi and korang nak dapatkan 10% rebate guys, korang boleh gunakan referral link yang saya letakkan dekat description. Dan untuk next tutorial, saya akan mulakan dengan cara untuk nak deposit, cara untuk nak jual dan beli cryptocurrency menggunakan aplikasi Huobi, dan cara untuk nak withdraw daripada akaun Huobi. Dan selepas tu baru saya akan cover berkenaan dengan Huobi Earn, Grib Bot and apa-apa saja yang korang nak requestkan berkenaan dengan aplikasi Huobi. Terima kasih komuniti Crypto Malaysia. Jumpa kat dalam next video. Thank you guys.